Hai. Assalamualaikum. Salam, Rus, umur berapa? Bukan yang tahu kasih dia berapa umur Rus sebenarnya. Tahun ni Ros umur 23, tapi berdiri selambat lagi semasa lagi 22 lah. Yang penting luaran ke atau yang penting dalaman ke atau macam mana? Bagi Ros, dulu tu penting daripada teenager nak jadi adulthood kan. So Ros rasa memang sangat penting untuk jaga dalaman sebab so, nanti body kita dah tukar. So, better start young lah. So, vitamin ke benda-benda yang macam sihatkan dalaman juga subuh and then Rose akan exercise, stretching tu bangun pagi, Rose akan minum air. Macam kalau Rose, mestilah kita konsum mutiara kan. Tapi kan Kak Tia, before ni, okay. Rose macam cepat penat tau. Cepat ngantuk, cepat penat. Petang tu kena tidur. Kalau tak tidur, nanti macam jadi dulu lesu. Tu hari, syuting, berdiri semua. Macam tak penat. Balik tu macam boleh study lagi. Sambung study. Terus, apa namanya, minum mutiara berapa lama dah? Kak, daripada last year sampai sekarang dah dekat tahun dah. Paling Rose nampak beza bila Rose period kan. Dulu macam period Rose memang tak tentu. Macam sebulan tu Rose period dua kali. So, okay. Bila jumpa doktor, doktor kata, oh mungkin sebab hormon tak balance ataupun tengah stres. Mungkin sebab masa tu tengah study, dulu Rose ambil foundation law. So, memang penat lah. Lepas Rose makan mutiara tu macam period Rose selalu on time, tak pernah ni. Sebelum jumpa dengan Mutiara, berapa lama yang Rose terbaring macam tu? Kau memang dah biasa dah macam tu, Pria? Sama juga, daripada Rose 18 sampai 21. Terus perasan, after that Rose dapat period, tak dia macam heavy sangat. Dia macam okey lah. And then every time dapat period, dia on time. Memang hari tu patut period, dia akan datang juga. Dia tak ada miss ke apa ke. Thank you, Rose, dah amalkan Mutiara tau. Thank you, Kak Tia, bagi try.